Video ini dibawakan oleh Financial Faiz, Takaful Hibah, Properties dan ASB Financing. Pejam celik dah masuk 2023 dah. Mesti ramai yang dah sibuk nak pasang azam baru. Nak lose weight lah, nak belajar main gitar lah, nak belajar foreign language lah, nak berhenti merokok. Tapi azam tahun lepas pula macam mana? Apa cerita dia? Dah siap lah? Dah complete ke azam tahun baru you ni? Cuma azam tahun lama tapi skrip yang baru. But that's okay, kita selalu ada new beginning. Dah ada niat untuk buat benda baik tu, baguslah. So now let me share with you ya, apa yang you boleh buat untuk pastikan azam tahun 2023 you ni boleh tercapai. Apa-apa pun kita intro dulu. Let's jump! Kalau korang belum lagi subscribe to Financial Faiz dan Let's Jump Studios dekat semua social media channels, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Twitter dan Facebook, boleh search dan subscribe ya. See you there. Okay, biasanya ada 3 sebab ya kenapa azam you tak tertunai. Sebab nombor 1 adalah you buat azam tu semata-mata nak ada New Year's Resolution. Semua orang ada azam baru, you pun nak ikut. Nombor 2, you punya azam tu sama-sama. Kononnya nak sihat. Apa maksud nak sihat tu? Nak banyak duit. Is RM10,000 banyak or RM100,000 banyak? You dah buat kira-kira ke apa yang you betul-betul perlukan ataupun apa yang you betul-betul nak? Kadang-kadang banyak duit tu bukan dalam bentuk duit tapi dalam bentuk aset. Aset apa? Liquid ke tak liquid ke? Rumah ke? ASB ke? Lepas tu yang paling teruk sekali lah, you dah berazam tapi habis kat situ je. You tak ada buat plan, tak ada buat follow up, tak ada buat checking. Are you on track? Sepanjang tahun dah, namanya pun azam tahun baru kan? So kalau you nak jadikan benda ni, you kena ikut satu cara, nama dia SMART goal. Some of you guys maybe dah bosan lah dengan benda ni. Tapi tak apa, it's not wrong to dengar lagi sekali. S maksud dia specific. Contoh kalau kita kata nak jadi sihat tu, itu tak spesifik. Kita kena kata kita nak lose 10kg dalam setahun. Tu contoh. Atau you nak makan sayur saja untuk lunch. Lagi spesifik, lagi bagus. And pula untuk measurable ya. Macam tadi saya cakap, you nak lose weight. Tapi berapa banyak weight yang you nak lose? Kalau kita kata 20kg dalam setahun, okay. Takkanlah you nak 20kg tu hilang sekaligus dalam satu bulan. Ataupun untuk 20kg tu pun, awal-awal you boleh hilang maybe lah 2kg sebulan. Lepas tu dia makin lama makin slow tau. Sebab makin ringan you, makin kuranglah you punya metabolic rate. So as long as you boleh measure benda ni, that's good. A pula untuk achievable. Kalau kita cakap pasal 20kg, is it logical? To some people, yes. Memang ada orang memang hilang 20kg dalam masa setahun. Tengok jugalah, you starting weight you berapa. Kalau 150kg, nak hilang 20kg setahun, acceptable. Tetapi, kalau lah you kata benda-benda yang kurang masuk akal sikit lah. You starting weight you 150kg, you nak hilang 80kg setahun. The problem is that, you put too big of a goal. I takut bila you bulan kedua, bulan ketiga, you setakat hilang, I don't know, 5kg ke 10kg ke, terus you give up. So it has to be something that is achievable to you. R pula stands for relevant. Maksudnya benda tu kena relevant dengan hidup you. Kenapa you nak sihat? Kenapa you nak lose weight? Is it relevant to you as a person? Jangan cakap benda, oh this is the in thing, this is something that I supposed to do. No, that is not relevant to you. Lepas tu you pula kata, oh, okay lah, since society kata tak ada masalah, I pun tak nak kuruskan badan. Tidak. Whatever that goal is, has to be relevant to you. Maybe you kata you nak kuruskan berat badan bukan sebab orang kata apa, tapi memang you nak rasa healthy. You rasa unhealthy lah bila you bring too much baggage with you waktu you jalan-jalan. So you nak lose that. And then bila you dah kurang sikit you punya berat tu, you dah nampak you punya shape tu dah berubah. You tengok dekat depan mirror pun, you kata, I like this face. If I lose more weight, I will like it even more. Ataupun lepas I lose weight, I rasa sedap lah berjalan, rasa laju pula, tak rasa penat, tak rasa mengah. That's relevant to you and that's good. Dan last kali is T, which is time bound. Maknanya dia ada peruntukan masa. Ada sebut sikit tadi, you nak lose 20kg, you boleh measure benda tu. So you dah setkan dia selama 1 tahun 12 bulan. You measure you hilang berapa kg in the first few months, and then kurang sedikit you punya losses tu in the middle of the year. But as long as you boleh keep track of this and put it dalam satu jangka masa yang sesuai, then it's good enough. Tak boleh ada kata I want to lose 20kg because I want to be healthy. That's relevant, tapi I don't have to set a target. Maybe it can happen in the next 1 year, maybe it can happen in the next 3 years. As long as I lose it, I'm happy. Tak boleh. It has to have a set time bound ya. And make it something that is realistic. Cakap pasal SMART goals, you kena faham that you kena buang all or nothing punya mindset. Yes, dengan SMART goal ni kita ada everything yang kita boleh follow, terutama sekali time bound. Tetapi you janganlah kata, oh lepas 1 bulan patutnya target nak hilang ya 2kg, tapi dapat hilang 1kg je, terus tak nak sambung. Nak capai satu azam tu bukan senang. Benda ni memerlukan masa, terutama sekali nak buang you punya habit buruk lah. Cakap pasal habit, you boleh gunakan habit yang you ada sekarang ni untuk propel yourself, tunaikan you punya azam. Contohnya, you nak berjogging lah in the weekend. Maknanya you kena keluar rumah lah. Tapi memang you buang sampah pun setiap weekend. You kemas-kemas rumah, you ikat-ikat sampah tu, you pergi buang. You dah keluar rumah tu,
set a mindset untuk terus keluar, buang sampah dan pergi jogging lah. Bila you nak jogging tu, contohnya, it doesn't have to be perfect. Tak perlulah you nak pakai cantik-cantik, beli everything, kasut baru, t-shirt baru, baru nak buat. Whatever kasut-kasut sukan yang you dah ada tu, or even kasut biasa lah, letak je kat luar. Pakai elok-elok, buang sampah, terus keluar, lari. Tak payah nak set ya. Oh, ini specific time. Kalau terlepas specific time tu, tak nak buat. Tidak. And of course, you kena beri reward kepada diri you sendiri. Reward ni penting ya. Even though you punya progress sedikit lah, 1%, 2%, you have to pat yourself in the back. Sebab this way, you punya otak akan continue untuk buat lagi, untuk capai the next stage. Now, cakap pasal reward ni, janganlah reward tu mengreversekan you punya progress. Contohnya, again ya, you nak lose weight and you actually lost the weight after a month. Memang ada progress. Lepas tu, you pergi beli burger untuk reward yourself. Some people say it's okay. If memang you nak makan burger pun pada hari itu, it is your meal. You setakat ambil burger yang lebih sedikit saja ataupun yang special. Tapi kalau normally, you tak consume that burger as part of your pay process untuk lose weight. And then you try to reward yourself. Then it's going to be a bit difficult lah. Another thing that you can do adalah cari accountable buddy. Maknanya orang yang ada azam yang sama dengan you, yang you boleh check on him or her. Contohnya dia kata nak lose weight. Okay, fine. You tanya dia. After sebulan kita buat ni, kita dah lari sama-sama ataupun lari sendirilah. Tak kisah. Kita dah kata kita dah kurangkan pemakanan kita. How much is your weight now? Berapa banyak you lost? This way, you sendiri akan segan silu ya. To each other. And that's good enough. Supaya you boleh teruskan. And this can be part of motivation juga. Dia buat bersama, tapi dia punya goal tu lagi cepat dia dapat daripada kita. Then kita akan motivate untuk kejar dia lah. You kena consistent ya. Benda macam ini, you tak akan dapat kalau you tak consistent. And this is part of the reason kenapa kita kena reward ourselves dan buangkan sikap all or nothing. So consistent tu dari segi practice, dari segi habit. So kalau you kata you nak buat, you buat. Tetapi kalau you terlepas ataupun terbangun lewat sikit lah. Kata kononnya nak jogging pukul 8. Tengok-tengok dah 8.30. Janganlah you kata ah, takpelah next week lah kita jogging. Jangan macam itu. Kalau you rasa 8.30 tak boleh jogging sebab panas ke, petang tu you jogging. You kena consistent ya. And last kali ya, jangan takut untuk mula semula bila tak berjaya. You punya goal tu adalah untuk 1 tahun. That is what you told yourself lah. Untuk hilang 20 kg. Let's say lah, first month you berjaya untuk buat everything that you promise yourself to do. Tapi second month pula, you busy sangat dengan kerja, you tak boleh nak buat apa-apa pun. On the third month, you janganlah takut pula untuk start balik. It's okay. Kadang-kadang kita set the goal, the smart goal tu, just so that we have somewhere, a direction to go. Tetapi, the distance yang kita travel tu, tak semestinya kita capai. Kalau you tak set goal langsung, the direction that you pergi tu, bukannya hilang 20 kg. Tetapi, you wander around, turun naik. Lepas tahun, you naik 10 kg pula. That is the problem bila you tak set goals langsung. So now you set the goal, you try to capaikan dia, ada masalah atau tak ada masalah, you proceed sajalah. After one year, entah-entah, you halfway there. Ataupun you dah betul-betul dekat lah nak hilang you punya weight tu. In that example. Thank you very much. You guys are awesome. I hope video kali ni boleh bantu you. Bukan sahaja dalam merangka you punya azam. Tetapi macam mana you nak jalankan. Apakah proses yang you boleh ambil untuk make sure you punya azam tu menjadi. Sebab ramai je orang yang boleh buat rancangan. Plan nak buat itulah, plan nak buat inilah. Terutama sekali bila dah tahun baru. Tapi nak start benda tu, nak maintain you punya plan, nak execute it, nak measure, nak tengok everything, bukan semua orang boleh buat. Benda ni memang susah ya. Even I myself am struggling ya untuk capai I punya goals. Tapi that's why it is important to know you punya big why. The relevance of you punya goal tu terhadap diri you. So that you can kekal consistent and insyaAllah you boleh capai azam tahun baru ni. Dan Assalamualaikum. Apa? Tetapi